Oke, selamat datang ke channel Tinggi Dawai. Tahu kami cari tahu gulai balamayo. Bisa empurau agak langkau. Langkau kebun sawit. Kalau dia tahu bisa nunu mano. Tu gaya mano. Tu balaku. Belum mati tu nya. Belipa tu nya. Nya. Cigo tu ngambil kayu. Kena nunu mano tu. Agak langkau kebun. Sawit tu. Kayu. Tu gaya baru kau kat ngagak. Nama saya belah tak? Tahu. Mana? Atau nunu mana? Baru. Nau tak duku nak boleh aja. Kena cinta lagi. Tu bisi. Ni tu. Manuk tuai ya tu. Nunu manuk tuai tu. Nemu tu nem kulanya. Nah, tu make kemo tu. Tu ke gulai pepantau tu lagi menua ni. Pepantau ke dulu eh. Tahu kenal lagi ngulih dalam. Tebeti hari Minggu tu kapan? Tebeti hari Minggu. Tahu. Okay. Kita tahu subscribe baru dapat itu.